Salam sejahtera, salam hormat, salam serawakku sayang dan selamat pagi. Saya Freddy Bohari dan anda sedang menonton Sarawak Decides. Pada pagi ini, kita tidak kesorangan. Di studio bersama kita di studio adalah tetamu istimewa Menteri Kerja Raya merangkap Ahli Parlimen Petrajaya yang berhormat Datuk Seri Haji Fadilah bin Haji Yusof yang akan membincangkan tentang infrastruktur asas khususnya jaringan perhubungan dan sektor pembinaan infrastruktur di Sarawak. Turut bersama kami di studio adalah rakan setugas Steward Dawi yang akan menyampaikan berita ringkas jam 9 pagi. Kita terus berlintas langsung kepada Steward untuk berita terkini. Silakan Steward. kita bersua kembali dalam Sarawak decides bagi memastikan segala inisiatif yang kita bincangkan untuk menjadikan Sarawak negeri maju berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030 kerajaan yang stabil dan sokongan padu rakyat amat penting sekali salah satu inisiatif yang signifikan untuk memacu kemajuan Sarawak dengan lebih pesat dan cepat lagi adalah dengan memperhebatkan lagi jaringan perhubungan dan sektor pembinaan infrastruktur di Sarawak. Bersama kita pada pagi ini untuk membincangkan perkara penting ini adalah Yang Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah bin Haji Yusuf, Menteri Kerja Raya Persekutuan, Merangkap Ahli, pa Ahli Parlimen Petrajaya. Selamat datang ke studio uh, TVS Datuk Seri. Terima kasih Saudara Freddy. Ya, kita sangat berterima kasih kerana Kerajaan telah membina jajaran lebuh raya yang telah memberi kedikmatan kepada rakyat di Sarawak. Kalau kita lihat dari zaman 70-an, 80-an, 90-an dan sekarang, kita sedang bergerak cepat ke hadapan. Datuk Seri, bagaimanakah Datuk Seri melihat perkembangan yang sangat merangsangkan ini? Uh, pertama sekali, saya ucap terima kasihlah kepada TVS kerana mengundang untuk saya bersama berkongsi pandangan. Berhubung kait dengan infra rakyat iaitu jalinan perhubungan uh, yang amat penting sebenarnya untuk negeri Sarawak. Sebab kita melihat bahawa kalau kita melihat di sepenanjung, begitu baik perhubungannya. Mereka ada highway yang betul, ada jalan, perhubungan yang begitu cantik, baik antara perhubungan negeri, daerah dan sebagainya. Itu menyebabkan perkembangan ekonomi mereka begitu cepat sekali. Yeah. Dan itu juga yang seharusnya kita laksanakan di Sarawak. Dan kalau kita imbau kembali, uh, pen bonio, kita panggil pen bonio pen lah. Bonio. Uh, kita tu sama orang sibuk. Sibu. <laughs> ya. Dulu da dari sibuk ke kucing, akan makan masa lebih kurang 8 jam. Ya betul. Dari sibuk ke kucing, jalan gravel, berhabuk, Berubang. sebab semua belum lagi ber bertar kita-kita ya. nak. Jadi bila dari sibuk ke kucing, dah ada banyak tempat dia singgah kalau yeah. ada kecemasan ke apa site dapat tak oh. singgah sampai kucing rambut keruk kata orang yeah. <laughs> oh, sebab berdebu berhabuk ya yeah. keadaan masa saya itu dikatakan zaman susah kita uh, tapi usaha kerajaan sedikit demi sedikit kita dapat nangka perubahan ya yeah. kalau jalan penbonior ya saja uh, di bawah kolombo plan bagi Pola, tahun 1960-an ya yeah. uh, nya ada gravel hanya sikit diajak berbetah, ber, berasfalt lah kata kita. Uh, sebenarnya, Pen Bonio ya, hanya komplit berasfalt dalam lebih kurang tahun 2000. 2000. Ta tahun 2000? Tahun yeah. uh, 2000. Kemudian, sedikit demi sedikit, kita tingkatkan. Mohon kita ingat, tahun uh, 2005, 2006 macam ya. Yeah. jalan kucing sekian ditambah baik. Oh, Marik yeah. dua lorong, jadi kita empat besar, lorong. Yeah. Ha, jadi disialah kita melihat perkembangan sedikit demi sedikit sebab ia merupakan jalan perhubungan utama yeah. yang mer merentasi bahagian-bahagian di Negeri Sarawak daripada uh, Kuching sampailah ke uh, Miri terus sambung ke Lawas ke Limbang yeah. uh, sebab ia bila kita melihat ya salah satu komitmen kajian persekutuan di bawah manifesto pilihan raya Datuk Seri Najib pada waktu ialah Barisan Nasional ialah untuk menaik taraf jalan Plain sepanjang 786 km. Yang masa ia, baru ada sikit lorong lah. Ya. Ada sebahagian dah ada dua lorong. Ha. Lebih kurang 200 km. Jadi 786 km daripada Teluk Melano sehingga ke Miri. Ia ya, di upgrade kita. Ya. Jalannya kita akan upgrade menggunakan kaedah berfasa. Waktu ya, ia, iaitu 11 package yang dah siap tu di Teluk Melano, sudah siap sepenuhnya. Ah uh, hari-hari kita melancarkan jajaran Julau. Julau. Yeah. Uh, ia ya lebih kurang 25 km. Ah uh, dan insya-Allah bulan Disember pula yang siap juga ialah jajaran Serian ke Pantu. Uh, jadi maknanya dah 3 pakej yeah. boleh katakan siap sepenuhnya. Yang lain insya-Allah masa tu keseluruhannya lebih kurang 74% sudah uh, disiapkan. Dan kita mengharapkan penghujung 2022 Siaplah kesuruhan 11 pakej kerja ya. ya. Maknanya daripada Teluk Melano sampai ke Miri. Jadi dengan siapnya Tok Kelak, bayangkan perjalanan yang begitu menyakitkan dulu oh. batu gravel sampai kita berhabuk berdaya yeah. semua kini itu dengan begitu keadaan yang begitu baik sekali uh. dengan adanya RNR adanya tempat persinggahan laybay dan sebagainya yeah. insyaallah melancarkan perjalanan mencepatkan perjalanan dan diharapkan akan berlaku pertumbuhan ekonomi di kawasan sepanjang jajaran Penbono yeah jalan pesisir pantai Dato Sri Adakah ia dirangkumi Kementerian Kerja raya Persekutuan juga atau ada ada uh, kerjasama dengan Kementerian uh, Persekutuan dengan kerajaan uh, negeri? Uh, kita perlu uh, penjelasan uh, Kementerian Kerja raya bidang kuasanya hanyalah melibatkan pembinaan yeah. penyelenggaraan jalan-jalan persekutuan saja. Dan jalan persekutuan utama di negeri Sarawak hanyalah jalan Penboniok Yeah. Manakala jalan lain ialah di bawah bidang kuasa Kajian Negeri yeah. Tapi pada masa yang sama Kajian Persekutuan membantu untuk membina jalan-jalan desa Jalan luar bandar yeah. ha, melalui Kajian Negeri dis disalurkan peruntukan juga ha, Sebabnya kita nanggap kesuruhan jalan kini itu yang dipolah dirancang di Negeri Sarawak Di bawah Highway Network Development Plan Khas untuk Negeri Sarawak nang dah ada Ia yeah. Kajian Persekutuan kita bincang Kajian Negeri dan kerajaan negeri memfokuskan pada jalan pesisiran. Yeah. Ha, jadi jalan pesisiran ini dibiayai oleh kerajaan negeri. Bagaimana uh, pula dengan jambatan tu, Datu Seri? Hanya uh, sebahagian ada juga jambatan yang akan dipola ha. oleh kerajaan negeri. Kalau kita ingat dulu, dasar awal sebelum perubahan kerajaan uh, uh, bila perikatan uh, Pakatan harapan mengambil adik, waktu kami mari dah ada jambatan-jambatan, jambatan, -jambatan. jambatan uh, apa wamada. Uh, kita ada jabatan uh, di pintulu mari okay? eh yeah. uh, di jabatan di Kucing yeah. termasuklah di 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 Sebuyo. Eh uh, sudah dilulus sebenarnya. Yeah. Tapi bila perubahan kajian dibatalkan, dibatalkan semua. Jadi alasan pembatalan sebab ia jalan dalam jalan negeri. Mm. Uh, jadi dibatalkan. Tapi sebelum ya sebenarnya si ada isu tu. Ni yeah. boleh kajian tu sekatan boleh mantuk dan sebagainya. Yeah. Uh, tapi apa pun bila ia dah berlaku uh, ia menjejaskan juga pelaksanaan pen Bonio yang pun sebenarnya yeah. uh, tapi jabatannya diambil alih oleh kerajaan negeri punlah ya yeah. uh, tapi masih ada juga jabatan-jabatan uh, yang telah diperuntukkan oleh kerajaan uh, persekutuan dan uh, jembatan kemenar dan sebagainya yeah. ada kesuruhannya ada lima jambatan yang akan kita -batan lupa lah. Uh, batang lupa marik di di pola oleh kajian negeri kini itu diambil alih oleh kajian negeri marik uh, uh, peringkat awal yang di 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 50% dibayai oleh kerajaan persekutuan yeah. 50% dibayai oleh kajian negeri yeah. lah itu kebaikan kerjasama yang yeah. penting antara pusat dengan negeri datuk suria yeah. apakah cabaran yang dihadapi sekarang maksudnya di kawasan jajaran jalan yang belum siap sebenarnya kita lihat ada sesuatu yang melambatkan proses pembinaan yang yang selama inilah apa cabaran ataupun masalah sebenarnya daripada kelambatan pembinaan ada beberapa cabaran jangan. kalau kita melihat dalam konteks Pen Borneo ya je pertama sekali bila perubahan kerajaan. bila perubahan kerajaan, apa yang dilakukan oleh pakatan harapan ialah mereka membatalkan PDP Yeah. Di bawah Kajian Barisan Nasional Sukan, dia melantik uh, PDP. PDP itu ialah project delivery partners. Dia yeah. mewakili kerajaan untuk mengaturkan perancangan yeah. dan juga uh, memantau pelaksanaan dan memastikan projek itu siap oh. mengikut bajet, mengikut standard yang ditetapkan. Yeah. Dan tanggungjawab eh diberi kepada PDP. Kalau apa-apa berlaku, sidaknya Sidak bertanggungjawab untuk diambil tindakan termasuklah motong fee sidaknya dan sebagainya. Yeah. Bila itu dibatalkan, maka konsep pelaksanaan penbono ia berubah. Yeah. Sebabnya diserah instead of daripada PDP tadi, ia akan diserahkan kepada sidat JKR Sarawak. Yeah. Jadi pelaksana projek. Bila itu berlaku, maka maknanya akan berlaku perubahan sebab paksa dibincang balik. Yeah. Yeah. Tata kerja, ya, aliran kerja, pelaporan, yeah. banyak perkara. Dari sini saja dah diberi extension satu tahun. Jadi sebabnya bila satu tahun ya dengan extension, jadi sidak kontraktor, sidak konsultan banyaklah adjustment paksa di pola. Yeah, yeah. Sehingga kan kini itu Alhamdulillah bila kami masuk badik di sini, kita dapat mutamatkan. diselesaikan. pertama method of uh, uh, kerja, cara yeah, bekerja yeah. ya daripada kaedah marik, remeasure, ditukarkan menjadi lamsam yeah. uh, atas cadangan daripada sidak uh, JKR Sarawak. Yeah. Uh, barang tu sekarang tu sudah selesai lah semua dari segi legalities, dari segi pentak, uh, technicalities dari segi yeah. pentadbiran dah selesai. Uh, sekarang tu kita menumpukan kepada pelaksanaan. Yeah. Uh, dan pada masa saya kita juga berhadapan dengan pandemik COVID. Bila pandemik COVID, kita terpaksa melaksanakan kerja mengikut Ikut, kaedah SOP. Yeah. Bila SOP itu maknanya keseluruhan rantaian sektor pembinaan terjejas. Ya. Yeah. Daripada kuari daripada perkilangan yeah. dari segi uh, import, ekspor semua itu uh, menjejaskan yeah, yeah. ada hubungan dari segi bekalan uh, material dan sebagainya yeah. dan begitu juga jumlah pekerja sebab waktu ya hmm. kebetulan bila uh, tahun uh, Mac 2020 masih ada kanak raya oh. ramai pekerja-pekerja Indonesia khususnya oh, dan juga yeah. yang pekerja kan, asing yeah, yang dah balik balik luar ah. negara balik ke negara sedapnya hmm. pun dan lepas itu berlaku lockdown. Bila yeah. lockdown, sedangnya saya, saya dapat, dapat balik. <laughs> jadi kinektuk kita bukan saja masalah dari segi material, tapi cabaran kita juga ialah dari segi jumlah pekerja. Yeah. Ha, yani. Jadi ialah jadi kinektuknya melambatkan sedikit. Yeah. Tapi Alhamdulillah kinektuk momentumnya sedang bergeraklah, rancanglah. Yeah. Jadi diharapkan sasaran kita supaya dapat disiapkan ujung tahun depan, akan dapat tercapai. Yeah. Yeah. Ha, mungkin adalah satu dua yang akan uh, sedikit... Uh, lambatlah sehingga yeah. melangkau 2020. 20. Yeah, yeah. Tapi kita cari jalan nak menyelesaikan masalah. Ya? Yeah. Itu yang diharapkan supaya kita dapat menikmati jalan raya ini dengan seawal mungkin. Bagaimana pula dengan status terkini projek-projek penyenggaraan jalan persekutuan di Sarawak, Datuk Seri? Uh, secara purata penyenggaraan uh, kaedah penyegaraan yang diluluskan di peringkat kajian persekutuan untuk semua jalan persekutuan yeah. ialah melalui kaedah syarikat konsesi maknanya dilantik syarikat konsesi dulu semuanya dilaksanakan oleh JKR, JKR. sebab yang mari kita naga JKR oh. ada lori yeah. ada pengembak uh, steam roll <laughs> ada macam-macam alat sedanya yeah. kena itu siap ada lagi lah JKR lebih kepada uh, memantau, memantau. Uh, jadi bila syarikat konsesi itu Kelebihan dengan ada syarikat konsesi Ialah, kalau berlaku Apa-apa bencana hmm. uh, Kerosakan jalan yang Memerlukan kecemasan, sidaknya kena masuk dulu yeah. Dan sidaknya boleh mengeluarkan duit Menyiapkan uh, kerja dulu yeah. Sebab kalau ikut proses Kerjaan, bila berlaku Kita kena minta peruntukan, yeah. jadi prosesnya Mungkin lambat sikit yeah. uh, Jadi Alhamdulillah, dengan syarikat konsesi uh, Di bawah disebab waktu yang dilantik ialah dal uh, HCM. Uh, Peruntukan kita dalam apa lebih kurang uh, setentu ada 80 juta, ada 50 juta. Tapi tahun lepas uh, walaupun yang 50 juta secara alawalan, lepas lepas tambahan lagi 50 yeah. juta dia keluarkan. Di bawah dua inisiatif iaitu satu di bawah uh, pemakasa. Ya. Yeah. Uh, di bawah pemerkasa satu ialah untuk melatih kontraktor-kontraktor daripada G1 sehingga G4 yeah. uh, dalam bidang penyelenggaraan. Uh, ia ya tu dilatihlah sidak tu apa semua dan dengan ya ini untuk sepanjang jalan lah dari uh, sepanjang, ke Teluk uh, Nanau uh, lah. uh, semua. semua. Tapi semuanya jalan yang bukan dalam pembinaan. Jalan yang kita katakan mari Sudah jalan siap. yang dah siap sikit-sikit terjejas dalam yeah. ia perlu di diselenggara. Ha. Jalan yang dalam pembinaan, ia dalam bidang kuasa sihat kontraktor. Ya. Yeah. Ha. saya ada perlu penyelenggaraan sebab jalan yang yeah. sedang di, di baik pulih yeah, penuhnya penuh. dipol, dibina semula. Ya ada macam apa nama api jalan yang semua di ia ha. ya, termasuk, termasuk dalam penyelenggaraan. Dalam penyelenggaraan tu ni ada skim kerjanya kita panggil kerja berkala. Ya. Yeah. Uh, kemudian kerja pavement. Pavement tu malah asfalt dah lah. Yeah. Kerja bukan pavement. Termasuklah nyuci parit, yeah. ganti guard rail, nyuci signboard, yeah. uh, lampu, yeah, uh, semua, uh, ganti smart, lampu kan. jalan dan sebagainya. Yeah. Semua termasuklah. Yeah, yeah. Sebab ada uh, dalam kalangan rakyat yang nanya, ni api tu ada. Oh. <laughs> Kalau <laughs> macam, -macam yeah, Kadang-kadang lah. oh. yeah, termasuk. Uh, si faham kali. Oh. Okey, uh, Datuk Seri, kita berehat uh, sebentar. Nanti kita akan kembali sekejap nanti. jangan ke mana, mana Selamat kembali ke Sarawak Decides. Datuk Seri, ini hanya untuk pengetahuan umum. Bahagian manakah kawasan Panbonia yang sedang dalam uh, pembinaan uh, dan yang seperti yang Datuk Seri katakan tadi kita harapkan ia siap pada hujung tahun 2022 uh, di manakah kawasan nampaknya seperti sedikit saja kawasan yang belum siap Datuk Seri uh, kalau ikut perancangan asal untuk Panbonia serawak tu ada dua fasa dua fasa fasa pertama yang saya katakan awal tadi ialah daripada Teluk Melano sehingga Kemiri uh, Teluk Melano dah siap yeah. daripada sematan ke kucing masih dalam pembedaan uh, pembinaan. Uh, serian ke pantu uh, insyaAllah bulan Disember tu akan siap. Lepasnya yeah. pantu ke si aman, si aman sambunglah sampai ke si buah apa semua. Ayah masih dalam pembinaan. Jula yeah. Uh, Julau dah siap. Uh, simpang nyabau ke nak ya dah siap. ada uh, miri sampailah ke pujud. Pujud link eh. kita yeah, gelar ayah pun masih dalam pembinaan. Yang paling mencabar kini itu di kawasan Tatau ya lah. Uh, kawasannya ada sikit cabaran yang ya. paling ke belakang lah. Uh, ya kita beri tumpuan kini itu macam ni sidak kontraktor bersama konsultan JKS Sarawak dengan The PMC sedang berbincang cari jalan bagaimana kita dapat catch up lah ya. uh, untuk uh, mempercepatkan supaya target ujung tahun 2022 ya tercapai. tercapai ya. Uh, ya nak ya. Jadi cuma kini itu Uh, kalau kita ingat tadi, jalan uh, Pen tu ada yang dibina awal dulu. Dah yeah. dua lorong. Dah dua, empat lorong lah. Empat lorong, eh. Uh, tapi standardnya sih sama dengan apa standard bila kita mula Pen kini tu. Ia oh. uh, ya digelar kami red line. Red line tu maknanya termasuk dalam fasa kedua. Patut dia waktu fasa kedua. Maknanya kita kena upgrade. Yeah. Sebab jalannya kualitinya mungkin rendah sikit. Yeah. Sebab ya kita masih jalan jalannya kuat beralun dan sebagainya. Yeah. Terutamanya di kawasan Sibu. Yeah. Uh, sebab kawasan dia ya, mari sudah siap. Sibu, Seriki, Bintangu. Ya. Ini ada sebahagiannya beralun mm. lah. Uh, sebab kawasan teknik paya, paya kawasan kan. paya. anak oh. ya. Uh, jadi ya kita uh, uh, sebab bila perubahan kerajaan mari dah dibatalkan oleh yeah. PH yeah. fasa 2 ya. satu lagi fasa 2 ialah limbang lawas yang juga dibatalkan. Hmm. Uh, missing link daripada Pujut sehingga ke CIQ Kuala Baram nak masuk ke Bune ya. Yeah. Uh, ia pun di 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 uh, oh, masuk oh, dalam yeah. fasa 2. Oh, uh, jadi apa yang kita nak laksanakan kini itu ialah kami akan mohon secara berterusan dengan uh, dicera EPU supaya peruntukan tu kelak, akan disediakan untuk nyambung. bila siap dia Pen Borneo tu hmm. kita akan mulah fasa kedua ya mendapat hmm. disediakan peruntukan hmm. supaya keseruhan jalannya nak samalah standardnya yeah. dan lebih selesa untuk nak ya yeah. uh, ya untuk Pen Borneo uh, tapi pada masa yang sama di peringkat kerajaan projek besar yang kita nak mulah sebab bila berlaku pandemik Covid-19 tu negara tutup sempadan Oh. Jadi, bila tutup sempadan, kita nak masuk Brunei, Sik boleh. Brunei. Brunei pun ah, tutup. Ya, betul. Jadi, tutup apa itu. berlaku? Orang lawas, orang limbang nak ke Miri. Jahaya darat hanya kena melalui Brunei. Brunei. Oh. Jadi, sebab sebabnya, mari perancangan awal yang dah ada. Kita nak mula Brunei Bypass lah. Jalan yeah. di mana daripada Miri ke Maudit dan sebagainya akan Sik melalui Brunei. Ia yeah. ya, sebagai alternatif lah. Ya. Yeah. Uh, supaya apa-apa berlaku akan ada perhubungan orang dari Limbang lawas kelah boleh turun ke Miri. Maknanya kita akan terputus hubungan walaupun negara Brunei uh, menutup sempadan. Yeah. Uh, jadi walaupun jalannya jauh sedikit, uh, tapi ia perlu dan dengan ia kelak, kita dapat membuka kawasan baru. Yeah. Uh, kawasan baru dapat dibuka dan diharapkan. Apa hubungan di antara semua kawasan negeri, negeri Sarawak tu boleh, boleh dihubungi. Yeah. Kita dah mula apa dipanggil Sarawak Sabah Link Road. Ya. Dan pada masa sama, kaedah pelaksanaannya uh, pelbagai. Ada sebahagian jajaran akan dilaksanakan oleh skor. Ada akan dilaksanakan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Yeah. Uh, tapi kita mula secara berfasa saja. Lah. Fasa yeah. yang pertama kita mula ialah daripada Lawas ke persimpangan Long Lopeng. Long Lopeng. Uh, yeah. ia sudah dilancar oleh CM sejak ya. Yeah jadi diharapkan ya pula akan dapat disiapkan dalam tempoh 4 tahun pula. Ya. Dilancarkan awal November ini tadi ya Datuk tak Seri. Tahu. Bagaimana Datuk Seri melihat impak dan manfaat daripada projek tu pada rakyat khususnya lah. Terutama hmm. uh, dalam hubungan kita dengan Sabah and then uh, dalam usaha untuk meningkatkan jaringan tu perhubungan dan tahap sosioekonomi penduduk macam mana uh, kesan dan impaknya kepada Penduduk di utara, di utara, kira utara lah Serawak. Lah. Bila kita ada jalan yang bagus, hubungan ya apa, memandangkan efektif and efficient, ianya sudah pasti akan memberi manfaat pada rakyat kita. Yeah. Pertama, dari segi masa perjalanan, kedua, dari segi keselesaan perjalanan, jalan yang lebih berkualiti, yeah. dan ianya sebenarnya membuka kuasa pertumbuhan sosio ekonomi hmm. sebab pengangkutan barang, yeah. servis yang lebih cepat. Agak mun mun kita dulu sibuk ke kucing aja sampai 8 jam, kini itu boleh dapat 4 jam. Ya. Yeah. Uh, kemiri, kucing kemiri 12 jam, kini itu mungkin boleh uh, kurang jam. daripada yang yeah. 8 jam macam ya non stop ke apa yeah. nak. Yeah. Jadi itu akan memudahkan dan kos pengangkutan jadi murah. Ya. Yeah. Uh, lebih murahlah untuk orang yang mula bisnes dan sebagainya yeah. sebab penjimatan dari segi masa perjalanan yeah. dan sebagainya tapi bila kita tingkatkan juga perhubungan antara negara hmm. termasuk dengan Brunei dan juga dengan Sabah dengan negeri Sabah hubungannya hmm. maknanya lebih mudahlah lebih mudah eh? ha. tapi yang lebih utama adalah kita kena melihat apa perkembangan di Indonesia dia yeah. akan pindahkan ibu kotanya yeah. ke uh, kawasan Kalimantan ya yeah. balik papar ha. dengan jadi bila ia beraku macam ni kita nak membuka Supaya perhubungan kita tu dengan sebelah dunia lebih baik. Yeah. Ia juga muka bukan saja sosial ekonomi kita akan berkembang. Yeah. Ia merupakan peluang. yang mana kita kena melihat dan merancang supaya selagi dengan uh, pertumbuhan dunia, apatah lagi di, di kita ada perhubungan bimyaga, yeah, bim bimyaga ya, yeah, Brunei, Indonesia, Filipina uh, yeah. dengan Malaysia. Lah. Yeah. Perhubungan jaringan ekonomi yang memerlukan kita mempertingkatkan infra rakyat kita, kesalinghubungan di antara negara ya yeah. akan perlu ditingkatkan yeah. Yeah. Sekarang ni ada link-link road dari Kalimantan ke Tebedu masuk dengan masuk Sarawak. Bagaimana jaringan ini akan membuka luas apa yang kita sebut sebagai ekonomi Panbonio ni nanti Datuk Seri sebab kita lihat dia sudah ada, jalan ni sudah ada sebelum pandemik hari itu beratus motor big bike datang dari Indonesia kita kata fikir orang Indonesia miskin tapi sebenarnya kaya Motor big bike berharga 80,000 satu ribu sampai dekat kucing hari ya so ini akan membawa sesuatu perubahan yang ketara bagi bagi kita lah. kita import uh, tenaga diperbaharui bagaimanakah datuk Sri melihat jalinan ini nanti akan memacu ekonomi bukan saja untuk Sarawak tetapi keseluruhan Pulau Borneo ini. ini? banyak perkara yang akan berlaku. Kalau kita dapat pertingkatkan infra ini, kesaling hubungan di antara tiga negara itu. Ya. Malaysia, Brunei dan Indonesia. Dalam Pulau Borneo itu lah. kalau kita melihat potensi dari segi uh, pelancongan misalnya. Yeah. Kalau kita dapat hubungi, bayangkan di dunia itu ramai kelab-kelab motosikal yeah. yang besar. Yeah. Yang suka mengembara dan sebagainya. Kita boleh mengembara daripada kucing, pergi ke Pontianak. Pontianak yeah. sambung terus sampai ke Sabah, turun balik dan sebagainya. Yeah. Ini one loop. One ya. Loop, yeah. One loop, ya. Yeah. one loop ya, yeah. yeah. sebenarnya dalam perancangan dalam bimbiaga kita. Ha. sebabnya yeah. kita kena pertingkatkanlah. Pen Borneo salah satu. Kemudian ditingkatkan dengan Sabah Sarawak Link Road yang akan menghubungi masuk ke Kalimantan sebelah uh, selatan dan sebagainya yeah. dan akhirnya kehubungannya akan berlaku. Uh, kemudian kedua, interaction antara manusia yeah. dalam negara itu. Ianya sudah pasti the social perspective yang akan meningkat. Ketiga ialah dalam sudut ekonomi. Yeah. Uh, dan keempat, mungkin potensi yang memberi kebaikan pada Sarawak ialah kalau kita melihat kedudukan balik papan kalau orang nak mengangkat ekspor barang melalui laut, yeah. agak jauh daripada semenun. Jadi salah satu lagi yang patut kita lihat, adakah kita perlu melaksanakan pembinaan jalan kereta api daripada Kalimantan, ibu kota hidupnya, yeah. masuk ke kawasan kita, terutamanya ke Bintulu. Yeah. Supaya so, sidaknya boleh mengangkat ekspor barang hidupnya, mengangkat ke kereta api, dan masuk ke pelabuhan kita untuk dibawa keluar negara. Ia yeah. ah, ya, salah satu lagi yang mungkin potensi yang perlu kita bincangkan yeah. dengan negara uh, Indonesia itu. Sungguh menarik Dato' Sri. Yeah. Sesuatu yang kita harapkan kereta api kalau di semenanjung kan, saya mm. bagi saya sendiri saya seronok pakai kereta api yeah. sebenarnya. Apakah apa nama ni usaha yang dilakukan oleh kerajaan? Nah, selamat tu untuk khususnya Kementerian kerja raya untuk memastikan kemudahan eh, infrastruktur siap mengikut jadual menepati kualiti dan mencapai matlamat pembangunan eh, mampan atau atau apa dia sebut, sustainable development goals eh, yang dituntut oleh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu ya bukan jadi tuntut malahan ia ya, komitmen eh, kerajaan yeah. Malaysia malahan kerajaan Sarawak pun kalau kita melihat dalam bajet eh, malah bajet dan juga rancangan Malaysia ke-12 salah satu komitmen kita ialah untuk memastikan sustainable development. Yeah. CM kita pun menekankan sustainable development sebab ia penting. Sustainable development itu maknanya bila kita membangun, mulai salah satu projek, yeah. bukan kita melihat pada projek saja. Oh. Kita kena melihat apakah kesan pada projek itu kepada alam sekitar. Yeah. Apa kesannya kepada sosial ekonomi manusia kita, yeah. orang yang hidup dalam Keseluruhan konteks yang kena lihat. Sebab JKA uh, di Malaysia khususnya, kita melihat perkara itu sebagai satu komitmen. Yeah. Uh, Sebab kita dah membangunkan banyak uh, management tool ataupun sesuatu yang boleh mengukur yeah. dari segi sustainability dan juga dari segi uh, alam sekitar. Yeah, yeah. Misalnya semua projek kerajaan yang lebih 10 juta. Hanya mesti memenuhi prasyarat-prasyarat kita yeah. tetapkan. Satu penarafan hijau, PH kita oh, panggil lah. Yeah. Bukan PH uh, <laughs> pakatan harapanlah, penarafan hijau. hijau. Yeah. Penarafan hijau maknanya ada elemen-elemen tertentu dari segi uh, guna dari segi teknologi yang kita gunakan mestilah uh, yang uh, apa energy saving. Energy saving yeah. uh, yang eko uh, green economy uh, lah kita yeah, panggil. Yeah yang mesra kepada alam yang si akan memberi kesan kepada ya, pengeluaran sehat, karbon yang tinggi dan, sebagainya ya. air yang terjamin terjaga dan sebagainya ya. si, si akan menyebabkan pencemaran uh, semua itu akan dilihat kita juga dah membangunkan di antara JKA dengan CDB uh, iaitu Micres Micres ialah Malaysian credit uh, uh, carbon, carbon Credit, carbon uh, credit. nak ialah related, ya. nak ialah tadi lah uh, untuk pastikan bahawa apa-apa di pola ya kita akan mengeluarkan karbon yeah. yang boleh mencemarkan alam sekitar. Untuk memelihara kita. alam sekitar. Hmm, betul. Yeah, yeah. Semua itu dah dibangunkan dan yeah. ialah komitmen kita di peringkat uh, JKR, uh, CIDB dan kita membawa sebenarnya barang itu diiktiraf di bawah sirim yeah. dengan aja sijil nak ialah ISO-nya lah. Yeah, uh, mesti yeah. dipatuhi oleh semua uh, uh, penggiat industri kita. Okey. Uh, baik, Datuk Seri, kita berehat sekejap. Nanti kita bersambung lagi. Baik, selamat kembali ke Sarawak Decides. Datuk Seri, ini ada satu soalan mengenai manfaat kereta api dalam pengalaman di negara-negara lain apakah kebaikan kereta api ini seperti yang dialami di negara lain Datuk Seri uh, walaupun kereta api ini bukan directly lah di bawah bidang kuasa Kementerian Kejaya yeah. ianya di bawah bidang kuasa Kementerian Pengangkutan uh, tapi dalam segi teknikal, uh, JKR memang terlibat uh, untuk memberi teknikal advice lah kepada Kementerian Pengangkutan tapi kalau kita belajar daripada luar negara salah satu sistem pengangkutan untuk barangan yang paling cost effective dan juga efficient ialah kereta api. Yeah. Uh, contohnya kalau kita melihat di China, malahan di di uh, di kawasan Asia pun kereta api menjadi jalan utama yeah. untuk mengangkat barang, yang menjimatkan kos. Uh, uh, yang menjimatkan kos dan sebagainya. Jadi saya melihat bahawa ini patut dilihat. Ya. Yeah. Uh, dan kita memang mengajak Kementerian Pengangkutan khususnya untuk duduk bersama ya. Yeah. dengan Kerajaan Negeri Sarawak supaya dapat melihat dalam konteks ini bagaimana Sarawak dapat memanfaatkan pembangunan kereta api khususnya untuk transportation of goods. Ya. Yeah. Uh, pengangkutan barang-barangan bukan saja manusia kalau ada manusia ya dapat dia nak ya bagus juga lah Uh, tapi kita sedar sebab kita dari segi population seat si cukup seat si cukup. Ya. Ya, si viable untuk kita membangunkan kereta api ya. yang khusus untuk uh, uh, transportation ya. untuk uh, ya. manusia ya. tapi kena ya. ada mix lah ya. manusia, manusia dan juga barangan ya. uh, tapi saya melihat ianya ada potensi ya. uh, tu khususnya bila kita melibatkan uh, Indonesia itu ya, sendiri betul. mungkin ya. diorang akan dapat supply tenaga kerja untuk ya. membina uh, jajaran hmm. kereta api ni Okey mengenai uh, sektor pembinaan infrastruktur ini mengenai uh, apa namanya peluang pekerjaan dalam sektor infrastruktur seperti mungkin ada syarikat konsesi yang menguasai kerja penyelenggaraan mungkin ada syarikat-syarikat uh, kecil PKS yang ingin melibatkan diri dalam dalam usaha ini. Adakah peluang-peluang seperti itu disediakan untuk orang yang berminat dari perusahaan kecil untuk berkembang, belajar bagaimana untuk menjengkara, terutama untuk kita lah di Sarawak ni. Sebabnya bila kita melaksanakan projek mega, satu projek yang paling besar dari segi nilai ialah Pen Sebab Sebabnya kaedah Pen Bila kita laksanakan Pen dulu, kita perkenalkan melalui kaedah Uh, uh, project delivery partners. Dan yeah. project delivery partners ni diberi tanggungjawab salah satunya ialah untuk membangunkan kontraktor Sarawak yang pun. Ya. Yeah, yeah. Di samping kontraktor juga melatih konsultan-konsultan Sarawak. Ya. Yeah. Ketiga, kontraktor-kontraktor kecil di negeri Sarawak. Ya. Yeah. Dan keempat ialah melahirkan tenaga mahir daripada Sarawak yang pun. Yeah. Ia yeah. di salah satu perancangan kita mari. Sebabnya bila kita mula, kita sedar bahawa orang yang berkemampuan di sawak dari segi kewangan, yeah. dari segi equipment, dari segi machinery, dari segi keupayaan uh, experience technical. Jadi kita perkenalkan yang boleh JV dengan syarikat-syarikat besar daripada Semenanjung. Yeah. Uh, tapi yeah. mesti ada local partner. Yeah. Uh, Sebab setiap package, 11 pakej yang ada JV uh, antara yeah. Semenanjung yang ada pengalaman, ada keupayaan kewangan dengan the local yang ada kekuatan juga. Ya. Yeah. Dan pada masa sama, bila kita beri work package tu kepada kontraktor utama, yeah. sebahagiannya yang di juga mesti diberi kepada kontraktor Bumi Putera, Putera. Pada kategori tertentu. Jadi, kontraktor yeah. Bumi Putera, apa dia kita bagi? Kita bangunkan mereka sebagai konsortium. Yeah. Di mana badan-badan uh, perniagaan, seperti DUBS, Dewan Sawan Bumi Putera Sahawak, Persatuan Kontraktor Melayu Malaysia, uh, ya, sida daya ampun chamber of commerce mari yeah. sidaknya duduk bincang sidaknya yeah. kenal pasti siapa-siapa kontraktor -siapa boleh terlibat dalam perlibatan yeah. pakej yang 50 juta ke bawah yeah. uh, pada masa yang sama kita sik melupakan orang yang yang peringkat G1, G sampai ke yeah. G4 yeah. Yeah. sebab ia ya, khas untuk hidaknya ialah Malah kerja-kerja, malah kerja, -kerja, mulas kerja jambat, yeah. malah bus station, ah. Uh. malah kerja-kerja uh. yeah. nak ayat itu dibagi insidennya. Sebabnya di hari-hari uh, bila kita melancarkan ya jalan Julau ya. Air pun kita nyerahkan secara cabut undi di kalangan kontraktor-kontraktor j 1 untuk melah station bas. Terima kasih. Ha terus dia sebab sepanjang ada station bas. Ya. ada lebar kerja-kerja yang senang tu diberi pada kontraktor. Jadi semua orang akan dapat manfaat. Peluang ya ada semua. Peluang ada semua. Tapi yang lebih besar lagi tu saya nak kongsi tu utamanya orang profesional, orang-orang muda di masa waktu. Ya. Kita melihat dalam sektor pembinaan tu hanya mohlah kerja sama ada melah jeraya, mohlah bangunan dan sebagainya. Tapi kita lupa bahawa dalam konteks menyediakan perkara-perkara tu kita memerlukan banyak kepakaran. Ya, ya ya. Satunya kita nak balik kepada IBS. Industrialized Building System. Ya ya. Ayat tu menggunakan kaedah baru dan kita tu kuranglah tenaga kurang mahir sikit dipakai gila tapi IBS tu yang memerlukan tenaga separa mahir yeah, dan yeah. sepa, uh, pekerja mahir datuk seri ha. su sudah dapatkah kita ni mengeksport expert dalam infrastruktur dari dari Sarawak ke ataupun dari Malaysia lah ke negara lain maksudnya ada juru perunding yang dapat ha. Kita, ...yang kita eksportkan uh, ke negeri maksudnya. Sebenarnya ada. ada. Tapi dalam konteks saya dulu, saya lebih suka melihat secara dalaman dulu. Ah, okay. Di Sarawak yeah. tu perlu kita tingkatkan. Yeah, yeah. Uh, penggunaan IBS. IBS tu peluang baru. Yeah. Kalau kita dapat menggunakan IBS, ianya lebih cimat... ...lebih cost effective, yeah. lebih bersih. Uh, lebih yang mematuhi sustainable dengan environmental yeah, perspective yeah. tadi. Kedua, building information modeling... Atuk uh, kita memerlukan banyak sidak konsultan kita tu mesti equip sidaknya pun dengan building information. Yeah. Yang ketiga ialah penggunaan teknologi baru. Yeah. Uh, kita kena tu balik kepada IR 4.0 Industrial Revolution. Dalam konteks construction kita mana construction revolution 4.0. Macam ni kita nak menggunakan digital ekonomi itu uh, dikembangkan yeah. untuk dipersembahkan dalam bidang uh, sektor pembinaan. Atuk yeah. uh, kita memerlukan orang-orang muda. Yeah. anak pakar-pakar yang ada kemahiran di Sarawak tu oh. uh, please come forwardlah yeah. saya nak menjemput sidanya terutamanya dalam kita menyediakan intelligent transport system lah yeah. yeah. uh, intelligent transport system tu ada satu the future nak ya yeah. bila kita ada autonomous vehicle yeah. macam ni kita nak yeah. menghubungkan teknologi uh, infrastruktur pengguna yeah. jalan raya vehicle macam ni sidanya nak dihubungi yeah. dan sebagainya yeah. tu semuanya <coughs> memerlukan Kepakaran, kepakaran baru yang di mana anak-anak muda kita yeah, tu betul. yang mahir dalam bidang IT itu terlibat yeah. uh, dalam konteks soalan kita tadi, adakah Malaysia bersedia untuk ekspor kepakaran kita sebenarnya sudah. Ha. Uh, kita sebenarnya dibanyak banyak dijemput untuk mula highway. Malahan di Indonesia ke Jakarta ya, highway salah satu, satu highway adalah dibuat oleh uh, yeah. Malaysia. Yeah. Uh, tu terutamanya ada uh, syarikat besar daripada Semenanjung lah. Yeah, yeah. Uh, di Sarawak, tu waktu uh, yang dah ada pergi ialah malah development ada syarikat-syarikat kita macam ada Samling ada malah pelaburan oh. di Vietnam dan oh, sebagainya yeah. Muka New Township dan sebagainya yeah, yeah. itulah kita boleh bawa kepakaran lokal kita yeah. untuk bekerja di sini dan ekspor kita pun nak di India pun banyak highway di Pulau Hock yeah. Malaysia dekat nah, Sarawak tu ramai nabi apa main dia digital technologically inclined saya hmm. kita tengok atau Sri, I think yeah. benda yang akan dapat pergi ke depan dengan cepat. Baik, Soalan terakhir ya Sri, kestabilan politik penting untuk kita meneruskan perkembangan ataupun pembangunan yang kita telah usahakan. Uh, boleh atau Sri komen mengenai ini sebab ini amat penting bagi kita untuk maju ke depan. Uh saya sangat setuju lah. Yeah. Asasnya apa pun di pola kita, mungkin kita nak merancang masa depan macam ni pun, uh. Oh. ianya pertama sekali mesti diasaskan pada perpaduan. Bila ada perpaduan, baru kestabilan akan wujud. Yeah. Dan kalau kita ambil pengajaran daripada perkembangan politik di Malaysia pun, bila Barisan Nasional Marik kalah, yeah. dalam 22 bulan Pakatan Harapan Memerintah, apa yang berlaku? Yeah. Masaya pun bila tidaknya Memerintah, masih sebenarnya lebih fokus kepada siapa nak jadi perdana menteri. Pergelutan yang menyebabkan kita hilang fokus dalam menyusun pembangunan negara kita. Yeah, yeah. Sebab bila dah stabil barulah yang lain kita dapat fokus sebenarnya apatah lagi dalam keadaan kini tu. Kita berhadapan dengan pandemik Covid. Maksudnya sudut kesihatan, yeah. keselamatan, kehidupan rakyat kita kena jaga. Yeah. Kedua, kita juga berhadapan dengan krisis ekonomi dan kewangan. Bukan yeah. kita saja, seluruh, seluruh dunia. dunia yeah. Jadi ia memerlukan, lebih memerlukan untuk kita stabil. Supaya semua orang akan duduk berbincang, cari jalan macam ni kita nak menamatkan rakyat dalam sudut kesihatan. Yeah. Pada masa yang sama kita nak menggerakkan ekonomi supaya rakyat tu akan dapat pendapatan, yeah. dapat menggerakkan kehidupan mereka dan dapat hidup dalam keadaan kesejahteraan. Yeah. Dan ia memerlukan kemakmuran. Kemakmuran akan hanya tercapai bila kita bersatu padu. Betul. Bila kita stabil. Nah, jadinya yeah, uh, ber box, ber uh, nak. Jadinya bersaling berhubung nak antara satu sama lain. Oh, oh. Jadi asasnya perpaduan. Kedua, baru kestabilan akan wujud. Yeah. Bila tu dua tu ada, baru perancangan yang lain akan dapat berjalan dengan sebaiknya. Yeah, yeah. Baik, terima kasih Datuk Seri. Sama-sama. Di atas kesediaan Datuk Seri untuk datang ke studio dan membincangkan mengenai perkara yang amat penting ini iaitu jaringan jalan raya. Jadi usaha untuk terus memperhebatkan lagi jaringan hubungan dan sektor pembinaan seperti Datuk Seri katakan tadi memerlukan perpaduan dan seharapnya kita di Sarawak ni memang perpaduan kita sentiasa kukuh, keharmonian kita memang sudah ada. Dan di sinilah kita perlu untuk bersatu padu supaya kestabilan politik itu sentiasa kekal di Sarawak. Baik, setakat ini dahulu segmen ini Sarawak Decides akan kembali pada jam 11 nanti dan kita jumpa pada jam 11 nanti.